Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa, Nisa akan membawakan anda pelbagai kemas kini secara ringkas perkembangan dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran Microsoft Surface Pro 4 di Malaysia yang mana ditawarkan pada harga bermula RM3,999 untuk versi Intel Core M. Microsoft turut menawarkan variasi Intel Core i5 dan i7 yang mana spesifikasi tertingginya dijual pada harga RM9,799. Setiap pembelian Surface Pro ini ditawarkan bersama Surface Pen secara percuma, selain pengguna boleh mendapatkan aksesori seperti tab cover pada harga RM529. Bagi yang ingin mendapatkan telefon yang mengutamakan security dan privacy, Black Phone 2 telah dilancarkan di Malaysia pada harga RM3,599. Ia dijana dengan Silent OS berasaskan Android yang hadir dengan teknologi encryption untuk mengelakkan sebarang panggilan atau mesej dibaca atau diakses oleh pihak ketiga. Pihak Lenovo pula telah melancarkan Vibe P1 dan P1M yang merupakan peranti dengan bateri berkapasiti besar untuk pasaran tempatan. Vibe P1 yang hadir dengan chip Snapdragon 615 bersama kapasiti bateri 5000 mAh dijual pada harga RM1,199. Manakala P1M yang dijana dengan chip MediaTek 4 teras bersama bateri 4000 mAh ditawarkan pada harga RM649. Minggu ini Sony akhirnya telah menawarkan PlayStation 4 dengan storan 1TB di Malaysia yang dijual pada harga RM1,799. Bagi versi 500GB pula, ia kini telah ditawarkan pada harga RM1,549. Pada arena perkhidmatan penstriman muzik, Audio bakal menamatkan perkhidmatannya selepas Pandora membeli teknologi dan aset perkhidmatan tersebut pada nilai $75 juta. Berita baik untuk pelanggan Digi, Apple Music kini ditawarkan di bawah Digi Music Freedom dalam menikmati penstriman tanpa sebarang caj data. Selain Digi, pihak Celcom telah memperkenalkan Yonder Music untuk pelanggan mereka dengan langganan percuma sehingga 18 Disember ini. Dalam berita lain, Celcom juga memperkenalkan pelan pasca bayar baru menerusi First Blue RM RM45 dengan 2GB data dan First Gold RM100 dengan 4GB data. Melalui kedua-dua pelan data ini, mereka turut menawarkan perkhidmatan percuma Celcom Wi-Fi dan langganan Yonder Music dalam tempoh 6 hingga 12 bulan. Pihak Google pada minggu ini telah membawakan perubahan baru pada perkhidmatan Google Plus yang kini lebih memfokuskan kepada communities dan collection. Mereka turut memperkenalkan fungsi penstriman aplikasi pada carian Google di Android dalam membolehkan pengguna mengakses aplikasi tanpa perlu muat turun aplikasi tersebut. Facebook minggu ini agak aktif dalam memperkenalkan perkara baru, antaranya fungsi take break dalam memudahkan proses melupakan bekas kekasih di media sosial. Mereka juga memudahkan badan kebajikan mengumpulkan dana melalui platform mereka dengan menambah baik butang donate pada Facebook page. Selain itu, Facebook juga bakal memberi amaran kepada ibu bapa apabila memuat naik gambar anak mereka bagi mengelakkan menjadi mangsa seksual. Akhir sekali, bagi menutup mingguan amaz minggu ini, pihak Oppo telah memperkenalkan versi Android Vanilla untuk peranti terpilih mereka menerusi projek Spectrum. Sebagai permulaan, versi Android tanpa penambah antara muka drastik ini diperkenalkan terlebih dahulu untuk peranti Oppo Find 7 dan Oppo Find 7e. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik, dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!